patik pohon limpah perkenan Sri Paduka Baginda Tuanku bagi patik memulakan istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran persekutuan bagi tahun 2016. Ampun Tuanku. Titah dijunjung. Bismillahirrahmanirrahim. Menjunjung titah perkenan Sri Paduka Baginda Yang di-Tuan Agong adalah negara ini diisytiharkan istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran persekutuan bagi tahun 2016 dizahirkan sekarang. Istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran persekutuan sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bagi tahun 2016 dimulakan. Ampun Tuanku. Pengurniaan Darjah Yang Mulia Pangkuan Negara, Darjah Panglima Mangkunegara. Darjah ini membawa gelaran Tan Sri. Dititah Yang Berbahagia Jeneral Tan Sri Datuk Sri Haji Abdul Aziz bin Haji Zainal, dan Yang Berbahagia Tan Sri Ismail bin Adam. Membawa mengadap Yang Berbahagia Tan Sri Haji Muhammad Apendi bin Haji Ali. Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Sri Haji Muhammad Apandi Haji Ali, Peguam Negara Malaysia. Telah pun diumumkan sebagai penerima untuk darjah Panglima Mangkunegara membawa gelaran Tan Sri. Beliau merupakan satu-satunya penerima. Dipersilakan menghadap Yang Berbahagia Tan Sri Haji Muhammad Abdul.
dan juga pernah menjadi presiden dan ketua pegawai eksekutif Maybank Banking Berhad bermula 2008 hingga 2013. Yang Berbahagia Tan Sri Shahrizad binti Abdul Jalil. Yang Berbahagia Tan Sri Shahrizad Abdul Jalil merupakan bekas Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Kini ialah penasihat pembangunan keusahawanan dan iktisas wanita sejak 2013. Berusia 62 tahun, beliau juga sebagai Hakim Mahkamah Persekutuan sehingga kini. Kumpulan pertama untuk penerima darjah Panglima Setia Mahkota, PSM, Yang Berhormat Senator Tan Sri Abdul Wahid Omar, Yang Berbahagia Tan Sri Shahrizad Abdul Jalil, Yang Berhormat Tan Sri Noh Omar dan juga Yang Amat Mulia Dato' Tan Sri Ramli Haji Ali. Bagi setiap kumpulan penerima darjah kebesaran, mereka akan diiringi oleh dua pengiring yang dinamakan Dititah Yang Berbahagia General
dan mempunyai pengalaman luas dalam bidang diplomatik luar, bertugas sejak 1982 di luar negara di Pejabat Perwakilan Malaysia bermula dengan Romania pada tahun 82 sehinggalah yang terakhir pada tahun 2012 hingga 2013 Tan Sri Osman merupakan duta besar Malaysia ke Amerika Syarikat. Sebelum itu beliau juga pernah bertugas di Geneva, Switzerland, Republik Czech, di Beijing, China, di Switzerland. Semuanya yang berbahagia Tan Sri Dr. Khair bin Muhammad Yusof. Penerima seterusnya untuk darjah Besaran Panglima Setia Mahkota PSM ialah yang berbahagia Tan Sri Dr. Khair Muhammad Yusof, Ketua Pengarah Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia, berusia 59 tahun. Dan kini sebagai Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Dan sebelum itu, ya, sejak 1982 hingga 1991, yang berbahagia Tan Sri Dr. Khair Muhammad Yusof pernah menjadi pensyarah dan Ketua Jabatan Politeknik Tunku Omar, Ipoh. Dan yang berbahagia Tan Sri Arpa binti Abdul Razak. Tan Sri Nur Azman bin Haji Hamidun. Ya, dan untuk kumpulan ketiga bagi penerima darjah Kebesaran Panglima Setia Mahkota yang membawa gelaran Tan Sri telah pun diumumkan. Empat penerima.
Majlis Pelaporan Bersepadu Antarabangsa IIRC juga merupakan pengerusi Forum Pasaran Modal ASEAN, merupakan pengerusi Lembaga Pengarah IOSCO, merupakan naib pengerusi Institut Keuangan Asia, merupakan pengerusi Modal Dana Pembangunan Pasaran dan kini sebagai pengerusi eksekutif Suruhanjaya Sekuriti Malaysia. Dan yang berbahagia, Tan Sri Nur Razman bin Haji Hamidun. Yang berbahagia, Tan Sri Nur Razman Haji Hamidun merupakan pengerusi HMS Oil and Gas Nan Berhad berusia 52 tahun. Pernah memegang pelbagai jawatan di beberapa syarikat swasta seperti konsortium Waza Maju Holdings Nan Berhad, pengerusi Progressive Dynamics Nan Berhad, Darul Aman Golf Resort Berhad, Ketua Pegawai Eksekutif Mega Intervest Nan Berhad dan juga Connect County Holdings Berhad. Itu dia empat penerima. Untuk kumpulan ketiga, bagi penerima darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota yang membawa gelaran Tan Sri, dan sehingga kini kita dah pun ketahui ya, 13 penerima, iaitu bagi darjah Panglima Mangkunegara, penerimanya ialah yang berbahagia Tan Sri Haji Muhammad Afandi Haji Ali, dan untuk darjah Panglima Setia Mahkota sehingga setakat ini 12 penerima darjah Panglima Setia Mahkota. Dititah yang berbahagia Jeneral Tan Sri Datuk Seri Panglima Muhammad Azumi bin Muhammad. Dan yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri G. Darshan Singh. Membawa menghadap yang berbahagia Tan Sri Muhammad Iqmal Opat bin Abdullah. Yang berbahagia Tan Sri Joseph Low Elias Low Tain Fo. Yang berbahagia Tan Sri Hu Chai Ka. Dan yang berbahagia Tan Sri Dr. Palianapan Nanalaki Ramanadan Chetia. Yang berbahagia Jeneral Tan Sri Datuk Seri Panglima Muhammad Azumi bin Muhammad, dan yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri G. Darshan Singh, mengiringi empat penerima. Seterusnya, untuk anugerah ataupun darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota yang juga membawa gelaran Tan Sri, untuk kumpulan yang keempat penerima darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota, dipersilakan menghadap yang berbahagia Tan Sri Muhammad Iqmal Opat bin Abdullah. Yang berbahagia Datuk Seri Muhammad Iqmal Opat bin Abdullah merupakan pengerusi eksekutif kumpulan Widat Business Group berusia 48 tahun. Dan sejak 2002 selama 14 tahun sehinggalah ke hari ini, yang berbahagia Tan Sri Muhammad Iqmal merupakan pengerusi eksekutif kumpulan Widat Business Group dan juga mempunyai pengalaman sebagai editor berita Tentera Darat Malaysia, dan pada tahun 1999 juga pernah menjawat jawatan sebagai pengurus Johor Tenggara Oil Plum Berhad. Urusan Pembinaan Azam Jaya Seri Berhad berusia 66 tahun dan memegang jawatan tersebut sejak 2012, merupakan seorang individu yang aktif dalam gerakan-gerakan sosial budaya dan aktiviti kemasyarakatan. Beliau merupakan ahli Persatuan Loglan dan Persatuan Hakka Negeri Sabah. Penerima Panglima Setia Mahkota ialah yang berbahagia Tan Sri Ko Chai Ka, Ketua Pegawai Eksekutif dan juga Pengarah Urusan Brim Holding Berhad berusia 65 tahun.
merupakan seorang pengerusi lembaga pengurus sekolah jenis kebangsaan Cina dan juga menjawab beberapa jawatan sebagai pengarah dan juga timbalan pengerusi. Dan yang berbahagia Tan Sri Dr. Kuala Nampan, lelaki Ramanadan Chetia. Yang berbahagia Tan Sri Dr. Palaniapan, anak lelaki Ramanadan Chetia, Pro Chancellor College University. Serta pengarah Malaysian Training Provider Berhad dan penerusi SMRT Holdings Berhad. Kesemuanya masih disandang sehingga kini. Juga merupakan pengasas Anugerah Pembangunan Sumber Manusia Asia dan pengasas Pembangunan Sumber Manusia Kongres Asia. Empat penerima Panglima Setia Mahkota PSM yang membawa gelaran Tan Sri, yang berbahagia Datuk Dr. Palaniapan, anak lelaki Ramanadan Chetia, yang berbahagia Datuk Ku Chaika, yang berbahagia Tan Sri Joseph Low dan yang berbahagia Tan Sri Muhammad Iqmal Opat Abdullah. Secara keseluruhan, sehingga setakat ini 16 penerima bagi darjah Panglima Setia Mahkota PSM. Dititah yang berbahagia Jeneral Tan Sri Ismail bin Hassan dan yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Lim Hua Leong membawa menghadap yang berbahagia Tan Sri Tan Seng Leong, yang berbahagia Tan Sri Vera Singham, anak lelaki Supiah, yang berbahagia Tan Sri Haji Abdullah bin Haji Taib, yang berbahagia Tan Sri Dennis Chandra Tipam Latimer dan Cik Anis Atira binti Muhammad Ishak bagi pihak almarhumah Tan Sri Noria binti Kasnun. Telah pun diumumkan 5 penerima anugerah ataupun darjah seterusnya bagi darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota diiringi oleh yang berbahagia Jeneral Tan Sri Ismail Hassan dan juga yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Lim Hua Leong mengiringi 5 penerima darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota seterusnya. Pengiring-pengiring dipilih daripada kalangan penerima darjah yang sama pada tahun-tahun terdahulu. Dipersilakan menghadap yang berbahagia Tan Sri Tan Seng Leong. Yang berbahagia Tan Sri Tan Seng Leong, pengarah urusan kumpulan BCB Berhad berusia 60 tahun, masih lagi aktif dalam dunia korporat, merupakan seorang pengerusi di Johor Associated Chinese Chambers of Commerce and Industry, juga merupakan Naib Presiden Associated Chinese Chambers of Commerce and Industry ACCCIM dan juga Presiden The Federation of Tong and Kinmen and German Association of Malaysia. Yang berbahagia Tan Sri Vera Singham, anak lelaki Supiah. Yang berbahagia Tan Sri Vera Singham, anak lelaki Supiah, bekas Naib Presiden MIC dan pengerusi MIC bahagian Kampar Jaya Perak berusia 72 tahun dan merupakan pengerusi MIC Kampar sejak tahun 1966. Pada 2005 hingga 2008 pernah menjawat Timbalan Menteri Pembangunan Wanita dan Keluarga dan juga merupakan pengerusi Maju Institute of Educational Development MIED Property Management Seram Berhad. Yang berbahagia Tan Sri Haji Abdullah bin Haji Taib. Dan penerima darjah seterusnya yang berbahagia Tan Sri Haji Abdullah bin Haji Taib, pengerusi eksekutif EHT Northern United and Carriage Seram Berhad berusia 61 tahun
merupakan salah seorang ahli lembaga pengarah di AHT, Fish Meal Industries Yang Berhad, Bendahari Majlis Pengangkap Malaysia dan juga Pengerusi Majlis Pengangkap Negeri Terengganu. Yang berbahagia, Tan Sri Haji Abdullah Haji Tan. Yang berbahagia, Tan Sri Dennis Chandratipam Latimer. Yang berbahagia, Tan Sri Dennis Chandratipam Latimer, pengarah urusan Latimer Corporation Seremban Berhad, berusia 51 tahun. Sebelum ini, bertugas sebagai pengurus cukai dan akaun di Davy Financial Management Sydney, Australia pada 1994 dan juga accountant kanan Edmund So and Company Chartered Accountants Australia pada 1991. Merupakan ahli Majlis Keuangan Persatuan Bulan Sabit Merah dan Bendahari Kehormat Rumah Amal Cheshire Selangor. Dan Cik Anis Atirah binti Muhammad Ishak bagi pihak almarhumah Tan Sri Noria binti Kasnun. Dan seterusnya, Cik Anis Atirah binti Muhammad Ishak bagi pihak almarhumah Tan Sri Noria binti Kasnun, bekas Timbalan Menteri Perusahaan, Perdagangan dan Komoditi. Oleh rahmah Tan Sri Noria Kasnun dan suaminya Asmuni Abdullah terkorban dalam nahas helikopter berdekatan Seboyau, Sarawak pada 5 Mei 2016. Pada waktu mereka sedang dalam perjalanan dengan beberapa pegawai kerajaan yang lain dari Betung ke Kuching apabila helikopter tersebut hilang hubungan. Serpihan jentera hanya dijumpai di Sungai Batang Lupar pada hari berikutnya. Nahas tersebut turut mengorbankan Datuk Wan Muhammad Khairul Anwar Wan Ahmad, Wakil Rakyat Kuala Kangsar Perak dan Pengerusi MPOB serta dua yang lain. Cik Anis Atirah binti Muhammad Isa. Ampun Tuanku, terima isyarat pengundian darjah-darjah kebesaran sempena ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bagi tahun 2016 berhenti rehat seketika. Ampun Tuanku. Baik, setakat ini kita telah pun ketahui penerima-penerima bagi darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota dan juga bagi darjah kebesaran Panglima Mangku Negara, di mana bagi penerima darjah Panglima Setia Mahkota secara keseluruhan 21 penerima darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota yang mana merupakan darjah pangkat kedua. Anugerah ini membawa gelaran Tan Sri dan isteri penyandang bergelar Puan Sri. Keanggotaan dalam darjah ini terhad kepada 550 orang, tidak termasuk anugerah kehormat yang dikurniakan kepada warga negara asing. Ya. Dan terdahulu, Darjah Panglima Mangku Negara serta Darjah Panglima Setia Mahkota, kedua-duanya membawa gelaran Tan Sri. Kita juga dimaklumkan Balai Rum Seri diumumkan sebentar tadi untuk berehat seketika sebelum istiadat disambung semula selepas ini dengan pengurniaan Darjah Yang Mulia Jasa Negara. Darjah Panglima Jasa Negara membawa gelaran Datuk dan juga Darjah Yang Amat Dihormati Setia Diraja. Darjah Panglima Setia Diraja juga membawa gelaran Datuk. Untuk seramai 39 orang penerima keseluruhannya Suhaimi hari ini daripada sejumlah 1,546 yang telah disenarai akan menerima pengurniaan darjah-darjah kebesaran, bintang dan pingat persekutuan bagi tahun 2016.
Ya, bagi darjah Panglima Mangku Negara, PMN, juga mempunyai cuakan katanya yang tersendiri, iaitu dipeliharakan Allah, sementara darjah Yang Mulia Setia Mahkota Malaysia membawa cuakan kata berserah kepada Allah, bersetia kepada Raja. Dan selepas ini, dua lagi darjah yang akan dapat kita saksikan, iaitu darjah Yang Mulia Jasa Negara dengan cuakan kata berjasa dan berbakti, sementara bagi darjah Yang Amat Dihormati Setia Diraja mempunyai cuakan kata setia dan berbakti. Jadi kita masih lagi mempunyai jumlah ataupun baki bagi penerima dua darjah, iaitu darjah Yang Mulia Jasa Negara dan juga darjah Yang Amat Dihormati Setia Diraja. Ya, dan kalau boleh kita kongsikan juga antara lain berkenaan dengan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ya. ke-14 sendiri, Muktasimu Billahi Muhyiddin Tuanku Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badlishah Yang diputerakan pada tanggal 28 November 1927, dan sangat istimewa juga disebut sendiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam ucapan sembah tahniah beliau sebentar tadi, bagaimana unik dan istimewanya kedudukan Yang di-Pertuan Agong ke-14 Tuanku Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah sebagai Yang di-Pertuan Agong kali kedua sebenarnya. Dan acara ataupun majlis istiadat dan yang berbahagia penerima darjah kebesaran bintang dan pingat diteruskan. Yang Berbahagia Dato' Insinyur Haji Adnan Muhammad Hussein, Ketua Pengarah Jabatan Kerja Raya berusia 60 tahun, telah pun berkhidmat selama lebih 36 tahun dalam perkhidmatan awam. Memulakan kerjaya sejak tahun 1979 sebagai jurutera awam di JKR Pahang Tenggara dan jurutera penyelarasan JKR Negeri Sembilan.
Hormati Datuk Insinyur Haji Adnan juga merupakan Presiden Ahli Lembaga Pengarah Board of Engineers Malaysia, BEM. Tiga penerima terawal Panglima Jasa Negara PJN yang membawa gelaran Datuk sebelum kumpulan berikutnya diumumkan. Panglima Jasa Negara PJN merupakan darjah Yang Mulia Jasa Negara Pangkat Pertama, anugerah ini membawa gelaran Yang Berbahagia Datuk Haji Muhammad Aisri penyandang bergelar Datin. Keanggotaan dalam darjah ini terhad dan kepada 75 orang tidak termasuk warga negara asing. Membawa mengadap Yang Berbahagia Datuk Shahnaz binti Murad, Yang Berbahagia Datuk Haji Jalil bin Marzuki, Yang Berhormat Datuk Johnny Mongsitun, dan Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Cik Muhaya binti Haji Muhammad. Empat penerima seterusnya yang menerima darjah Panglima Jasa Negara PJN dibawa menghadap. Dipersilakan menghadap Yang Berbahagia Datuk Shahnaz binti Murad. Yang Berbahagia Datuk Dr. Shahnaz Murad ialah timbalan Ketua Pengarah Kesihatan, Pendidikan dan Sokongan Teknikal Kementerian Kesihatan Malaysia, berusia 57 tahun dan telah berkhidmat selama lebih 31 tahun dalam bidang perubatan dan pendidikan. Sebelum ini, pernah bertugas di Hospital Kuala Lumpur, di Institut Penyelidikan Perubatan dan juga merupakan Ketua Perkhidmatan Patologi Kementerian Kesihatan Malaysia. 2012, beliau juga Ahli Majlis Bioetika Negara sehingga kini. Yang Berbahagia Datuk Haji Jalil bin Marzuki. Seterusnya ialah Yang Berbahagia Datuk Haji Jalil Marzuki, merupakan Timbalan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Bahagian Pembangunan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA. Yang menjalankan prosedur LASIK dengan mesin Vismax Femtosecond, wanita Melayu pertama menjadi pengerusi Persatuan Doktor Mata Malaysia.
dititah Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Haji Muhammad Maidin bin Muhammad Musa dan Yang Berbahagia Datuk Dr. Danison Jaya Surya, anak lelaki Daniel Jaya Ratnam. Membawa mengadap Yang Berbahagia Datuk Haja Farida binti Mat Saman, Yang Berbahagia Datuk Chan Wei Beng, Yang Berbahagia Datuk Sivan Yanam, anak lelaki Sina Tambi, dan Yang Berbahagia Datuk Ling Si Kiong. Telah pun diumumkan empat lagi penerima darjah Panglima Jasa Negara yang membawa gelaran Datuk dan pengiring-pengiring. Yang Berbahagia Datuk Profesor Dr. Haji Muhammad Maidin, Mat Musa dan juga Yang Berbahagia Datuk Dr. Danison Jaya Surya mengiringi empat penerima darjah Yang Mulia Jasa Negara menghadap ke bawah duli Tuanku. Beberapa syarikat di Hong Kong seperti Kaysnov & Co Hong Kong dan kembali pada 1996 ke Malaysia ke ketua, sebagai ketua bahagian penyelidikan Malaysia Barclays BZW Asia dan juga DHSBC Research. Yang Berbahagia Datuk Sivan Yanam, anak lelaki Sina Tambi. Dan seterusnya, Yang Berbahagia Datuk Sivan Yanam, anak lelaki Sina Tambi, berusia 65 tahun, merupakan naib presiden Persatuan Pemajuan Tanah dan Perumahan Malaysia, REDA. Beliau juga merupakan ahli Esko Persatuan REDA, ahli Majlis Kebangsaan REDA, pengarah Raya Baiduri Senyum Berhad dan juga pengarah eksekutif Mega 3 Housing, Mega 3 Housing Senyum Berhad. Malah beliau juga merupakan ahli jawatankuasa cawangan Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia Negeri Sembilan. Bahagia Datuk Ling Si Kiong. Yang Berbahagia Datuk Ling Si Kiong merupakan pengarah urusan SK Ling and Tan Advocates, berusia 62 tahun. Telah memegang jawatan sekarang sejak tahun 1992. Merupakan sebagai ahli Badan Perdagangan Bumi Putera Negeri Sarawak 1996 hingga 2001, juga ahli Majlis Peguam Western Australia sejak 1989 dan ahli Majlis Peguam New South Wales sejak
Yang Berbahagia Datuk Ling Si Kiong. Dititah Yang Berbahagia Datuk Haji Muhammad Aisri bin Alias. Dan Yang Berbahagia Datuk Zakaria bin Abdul Rahman. Membawa mengadap Yang Berbahagia Datuk Sing Sai Hiang. Dipersilakan menghadap Yang Berbahagia Datuk Sing Sai Hiang. Yang Berbahagia Datuk Sing Sai Hiang.
dan Yang Mulia Kolonel Datuk Tunku Aziz Bendahara bin Tunku Nong. Baik, untuk penggunaan darjah yang terakhir, iaitu darjah yang amat dihormati setia diraja dengan cukupan kata setia dan bakti, penerima akan menerima gelaran Datuk. Hashi. Penerima dalam istiadat penggunaan darjah kebesaran bintang dan pingat persekutuan sebagai sambutan ulang tahun Hari Kebesaran Rasmi Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-14 untuk tahun 2016. 39 penerima secara keseluruhannya. Melibatkan empat darjah kebesaran yang kita saksikan tadi, iaitu darjah Panglima Mangkunegara PMN, seorang penerima, darjah Panglima Setia Mahkota PSM, 21 penerima, darjah Panglima Jasa Negara PJN, seramai 15 penerima, dan darjah Panglima Setia Diraja PSD, 2 penerima. Sekarang ini, Suhaimi, kita bersedia untuk bacaan doa seperti yang dijadualkan oleh Mufti Wilayah Persekutuan seketika saja lagi, dan usai sebenarnya istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran bintang dan pingat persekutuan 2016 sebentar tadi, maka kita juga menghampiri kepada mungkin antara penghujung istiadat untuk hari ini di Balairung Seri Istana Negara di Kuala Lumpur. Dan 39 penerima ini adalah untuk penerima hari pertama sebenarnya sambutan ulang tahun Hari Kebesaran Rasmi Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. 39 dari 1,546 penerima secara keseluruhannya. Dan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-14, Al-Muqtasimu Billahi Muhyibuddin Tuanku Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah Ibn Almarhum Sultan Badli Shah berkenan untuk menyampaikan pengundian pingat-pingat tersebut tadi. Dan Sahibus Samahah Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, Mufti Wilayah Persekutuan,
akan menghadap untuk membacakan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم يا من بيده الأمر من قبل ومن بعد يا الله يا رحمن Kami sembahkan kesyukuran yang tidak terhingga di atas segala nikmat yang telah Engkau kurniakan kepada kami, yang membolehkan sekalian rakyat hidup dalam kesejahteraan dan kebahagiaan, bersatu padu serta aman dan damai. Kami memohon kepada-Mu, Ya Allah, agar segala nikmat yang Engkau telah kurniakan itu berterusan sepanjang zaman, bagi membolehkan kami meneruskan usaha mencapai kecemerlangan serta matlamat wawasan sebagaimana yang kami harapkan dan cita-citakan. Allahumma ya Karim wal ihsan wal imtinan, ya Allah ya Rahim. Kami sekalian yang menghadiri majlis isti'adat mengadap dan isti'adat pengurian darjah, darjah kebesaran bintan dan pingat persekutuan sempena ulang tahun hari kepeteraan resmi Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Pada hari ini, kami menadah tangan memohon kepada-Mu agar Engkau kurniakan taufik dan hidayah-Mu kepada kami dan para penerima darjah-darjah kebesaran persekutuan. Kurniakanlah kekuatan kepada mereka agar dapat terus mengerjakan amal bakti untuk agama, bangsa dan negara dengan sempurna dan cemerlang. Allahumma ya Zaljud wal Karam, ya Allah ya Arhamar Rahimin. Kami sekalian yang menghadiri isti'adat ini juga menadah tangan memohon kepada-Mu agar Engkau rahmati dan afiatkan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Mu'tasimu Billah Muhibbuddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Mu'azzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah dan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajjah Haminah, puteri-puteri baginda dan kerabat-kerabat diraja sekalian. Kurniakanlah ya Allah kepada baginda berdua kesihatan dan kesejahteraan yang berpanjangan. Begitu juga kami pohonkan kesejahteraan dan keselamatan ke atas para pemimpin dan pembesar-pembesar negara kami yang tercinta. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Allah ya Mujib as-Sa'ilin. Kekalkanlah negara ini dalam keadaan selamat dan sejahtera. Hindarkanlah kami dari segala malapetaka. Satukanlah hati-hati kami dalam menggapai perpaduan yang kukuh. Tanamkanlah perasaan persaudaraan yang dijalin oleh rasa kasih sayang. Hormat menghormati antara rakyat yang berbilang kaum tanpa mengira keturunan bangsa dan agama. Semoga dengan itu kami akan mencapai matlamat satu Malaysia, iaitu rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Ya Allah, kekalkanlah keadilan dan kemakmuran serta keselamatan yang telah kami kecapi selama ini. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya jabbar ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Selesai doa yang dibacakan Mufti Wilayah Persekutuan Sahibul Sama Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri diiringi penolong pegawai istiadat. Dan Datuk Paduka Maharaja Leila akan menghadap Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong
untuk menyembah maklum bahawa istiadat menghadap dan istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran persekutuan telah selamat disempurnakan. Datuk Paduka Maharaja Lela, Major General Datuk Wira Mat Tajri Alwi, menghadap Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Untuk menyembah maklum bahawa istiadat menghadap dan istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran persekutuan telah selamat disempurnakan. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik pohon diampun. Patik pohon lipah perkenan Sri Paduka Baginda tuanku, bagi patik menyembah maklum bahawa dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala serta riayahnya dan berkat daulat tuanku jua, maka istiadat menghadap dan istiadat pengundian darjah-darjah kebesaran persekutuan bagi tahun 2016 telah selamat disempurnakan. Ampun tuanku, menjunjung kasih tuanku. Mengumumkan keberangkatan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong meninggalkan Balai Rung Sri diiringi oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Amat Berbahagia Datin Sri Rosmah binti Mansur. Selesai nyanyian lagu negaraku sebentar tadi dan juga telah diisytiharkan oleh juru acara bahawa Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong akan berangkat meninggalkan Balai Rung Seri diringi oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansur. Maka dengan ini sebenarnya usailah sudah ya istiadat menghadap dan istiadat penggunaan darjah kebesaran bintang dan pingat persekutuan sempena sambutan ulang tahun Hari Kebesaran Rasmi Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-14 untuk tahun 2016 ini. Tiupan Nafiri yang menandakan keberangkatan keluar Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong meninggalkan Balai Rung Seri. Juga mengiringi ialah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga isteri. Didahului oleh Datuk Paduka Maharaja Lela dan pegawai-pegawai istiadat, pembawa-pembawa alat kebesaran diraja, juru iring-juru iring Sri Paduka Baginda di Pertuan Agong
dan juga kelihatan cogan agama dan cogan alam yang turut dibawa masuk sebagai tanda permulaan istiadat kita tadi. Cogan alam yang diperbuat daripada perak diterapkan dengan lambang 11 negeri-negeri tanah Melayu yang diperbuat daripada emas, dan ada 4 harimau, lembaga harimau berdiri manakala tongkatnya dihiasi dengan 6 tangkai padi yang dibuat daripada emas. Jadi ini cogan alam. Itu pendapat kita saksikan. Dan pastinya ucapan tahniah juga kita ucapkan kepada 39 penerima untuk darjah kebesaran, bintang dan pingat persekutuan yang telah pun kita ketahui siapakah mereka. Jadi inilah di penghujungnya, Wan, ya, kita mengucapkan tahniah sekali lagi kepada penerima-penerima, dan juga semoga ya istiadat ini, istiadat menghadap dan istiadat penggunaan darjah kebesaran, bintang dan pingat persekutuan ini akan dilangsungkan untuk tahun-tahun akan datang, dan pastinya ia bergantung kepada kedaulatan negara kita Malaysia sendiri. Ya, dan rakyat Malaysia merafak, sembah, menjunjung kasih juga ke bawah ulang tahun keputeraan rasmi Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-14 Al-Muqtasimu Billahi Muhyibuddin Tuanku Al-Haj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah. Dan hari ini istiadat pengurniaan telah selesai dari Istana Negara Jalan Duta. Begitu juga secara langsung yang telah kita bawakan sejak pukul 10 pagi tadi, Syahmi, dari luar Palai Rasmi. Dan bagi kru penerbitan, kami menjunjung kasih dan merafak sembah dirgahayu Tuanku untuk istiadat hari keputeraan rasmi Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-14 tahun 2016. Dirgahayu Tuanku, daulat Tuanku, daulat Tuanku, daulat Tuanku. Dengan itu, Assalamualaikum. Jumpa lagi. Jumpa lagi.